VIP dah turun ketiga kali baru betul-betul. Senang ikan. Malam pancing kita dapat. Okay. Lagi ni. Tak payah, tak payah. Kita dah ambil tu kat mana. Bila ahli-ahli yang VIP. Ahli-ahli yang telah menyertai dalam bidang masuk saya juga. Okey. Jangan tak buat tu. Sekian kami dari Changi Kapak 7. Ada lagi 2 ekor. Ha, dah jadi dah. Baik.